Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kepada semua para viewers kita di platform YouTube dan juga Facebook Perpustakaan Tun Abdul Razak. Hari ini 6 Oktober 2021 jam 11 sehingga 12:30 tengah hari nanti, kita akan bersama bicara buku penerbit UI bersama penerbit UITM dengan tajuk Karya Panduan Asas Pemikiran Reka Bentuk Produk bersama panel kita Profesor Dr Shariman Zainal Abidin Timbalan Pengarah Logistik dan Pengangkutan Research Nexus UITM atau lebih dikenali sebagai Renew. Baiklah saya bacakan dulu sedikit penafian program. Uh, maklumat yang disampaikan dalam program siaran langsung ini adalah bagi tujuan pembudayaan ilmu sahaja ia hanyalah pendapat dan komen peribadi penceramah dan bukan pendirian rasmi universiti. Uh, pihak universiti tidak bertanggungjawab mengenai komen dan pendapat yang dikeluarkan atau disampaikan oleh pihak panel. Oleh demikian program yang dijalankan menggunakan platform secara siaran langsung live at pita ini merupakan program pembudayaan ilmu dan perkongsian pengetahuan serta maklumat di kalangan pakar dan profesional dalam bidang kepakaran mereka masing-masing. Baiklah kumpulan sasaran kita terdiri daripada semua warga universiti dan juga orang awam yang boleh menonton dari platform rasmi YouTube dan juga Facebook Perpustakaan Tun Abdul Razak bicara buku bersama penerbit uh, tahun ini 2021 merupakan strategi salah satu strategi kami untuk membantu para penerbit buku di Malaysia untuk mempromosikan new arrival atau best seller bagi memeriahkan lagi industri perbukuan atau penerbitan di Malaysia baiklah Uh, oleh itu perpustakaan Tun Abdul Razak berhasrat untuk menjadikan slot tetap ini uh, bersama penerbit yang terbuka kepada semua penerbit-penerbit di Malaysia. Baiklah, uh, saya Siti Salah binti Abdul Rahman, pustakawan dari Perpustakaan Tun Abdul Razak UiTM Shahala adalah moderator anda pada hari ini bersama panel jemputan kita, Profesor Dr Syariman Zainal Abidin, Timbalan Pengarah Logistik dan Pengangkutan. Research Nexus Uitm atau Renew uh, yang juga merupakan salah uh, penulis kepada karya panduan asas pemikiran reka bentuk produk terbitan Uitm Press. Assalamualaikum Prof. Waalaikumsalam warahmatullahi. Okey kita pakai mata tak nampak dalam muka kan <laughs> Prof? Okay. Yeah, betul -betul. Right, okay, hi, Prof. Yeah betul. Alright nah, yeah. nah, yeah, yeah. okay sihat Prof. Ya Alhamdulillah. Sihat ya. Alright okey. untuk para viewers uh, kita akan bersama dengan Prof Shariman uh, selama satu jam. Untuk membicarakan buku karya beliau uh, bertajuk uh, Panduan Asas Pemir Pemikiran Reka Bentuk Produk, Okey terbitan UITM Press. Okey, so kita bersama dengan penulis buku ini sendiri, Okey, Prof. Uh, untuk kita permulaan ini, yeah. boleh Prof terangkan sedikit latar belakang Prof untuk makluman para viewers kita. Okey bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua. Terima kasih uh, puan Siti Salwa di atas jemputan dan pihak UiTM Press eh. Uh, saya Syariman bin Zainal Abidin, uh, lahir di Teluk Intan Perak tahun 1972. So sekarang berumur 49 tahun. Uh, dari segi akademik saya bekas pelajar ITM sekarang UiTM. Uh, saya memiliki uh, diploma in art and design uh, dalam bidang industrial design dan bachelor of design uh, dalam industri uh, pada tahun 91 hingga 95 kemudian saya melanjutkan pengajian di peringkat sarjana dalam bidang master of art in automotive design saya belajar macam mana nak design kereta <coughs> automotive di Coventry University United Kingdom dan pada tahun 1000 uh, sorry pada ta itu pada tahun 1999 hingga 2000lah millennium kan masa tu hangat cerita tentang design thinking dan pada tahun 2006 sehingga 2012 saya uh, melanjutkan pengajian di peringkat PhD uh, dalam bidang industrial design engineering di Norwegian University of Science and Technology pada peringkat undergraduate saya banyak belajar design dalam konteks seni eh seni ataupun art, art centric eh so bila saya sambung pengajian di peringkat PhD dia lebih science centric yang mana saya buat saya belajar industrial design di bawah fakulti Kejuruteraan di Norwegian University of Science and Technology selama 6 tahun dan pengajian PhD saya lebih pada practice based design thinking for form development and detailing saya kaji bagaimana pereka bentuk reasoning uh, about form eh, Ataupun uh, kajian tentang bagaimana cara berfikirlah apabila hendak bentuk produk. Ah uh, itu lah latar belakang saya. Buat masa sekarang ni saya adalah pensyarah uh, fakulti fakulti pendidikan reka dalam bidang seni reka penyelidikan dan juga saya uh, berkhidmat di Research Nexus ataupun renew di UiTM sebagai timbalan pengarah Logistik, logistik and Transportation di bawah uh, Pejabat Timbalan Naik Chancellor Penyelidikan dan Inovasi UITM. Okay. Okey, panjang uh, perjalanan Prof. Okey. Ah, <laughs> Alright. Uh, juga merupakan alumni UiTM. Okey, ah yep. uh, dan masih berkhidmat dengan UiTM. Hmm. Okey, baik Prof tadi uh, belakang belakang Prof. Okay, kita akan terus kepada topik kita pada pagi yeah, okay. ni ya Prof. Hmm, uh, dengan buku ini, karya ini, hmm. boleh Prof uh, terangkan sedikit uh, mengenai karya ini. Silakan Prof. Okay. Uh, karya ni uh, menceritakan bagaimana mereka bentuk, mereka bentuklah eh mereka bentuk produk eh produk yang mana kita tahu uh, penghasilan produk ni dia uh, sama ada dalam bentuk invention ataupun reka cipta benda baru orang tak pernah lihat ya yeah. dipanggil invention yang kedua produk juga boleh terhasil dalam bentuk innovation ataupun benda baru ubah suai daripada a uh, mereka reka cipta sedia ada atau ataupun dipanggil morphogenesis ya. Dan yang ketiga adalah uh, reka bentuk ataupun design lah dia panggil. Design ni dia, dia lebih pada visual appearance of of the article ataupun rupa bentuk luaran artikel ataupun bentuk ataupun form ataupun produk. Dan uh, saya menekankan dari segi uh, kefahaman strategi macam mana kita nak mereka bentuk sama ada secara berstruktur ataupun structured approach dan juga uh, strategi secara unstructured approach ataupun uh, tidak berstruktur ataupun kita panggil emergence ataupun timbul sendiri kan dan uh, dan uh, saya menumpukan kepada strategi uh, yang kedua saya tumpukan kepada kefahaman tentang design methodology method uh, reka bentuk. Dan yang ketiga, buku ini menceritakan tentang pemahaman proses mereka bentuk ataupun understanding of design processes Sebab design processes ni dia ada banyak model ataupun framework yang kita boleh rujuk dalam perhasilan suatu produk. Dan yang seperti kita tahu produk ni dia dia bergantung pada case ya dan tahap lah. Bukan semua produk yang kita nak hasilkan ni sama dari segi cara Uh, kita merekabentuk dia banyak bergantung pada kes dan tahap kerum, kerum, kerumitan lah. yeah. uh, Okay itu setakat itulah uh, uh, secara ringkas uh, eh. uh, Okay tu dah panjang dah perabot Habis <laughs> okay. satu buku tu Prof. kes okay. Alright okay untuk para viewers uh, yang warga universiti kita ada satu naskah yang boleh dipinjam melalui book delivery service request saja dan insyaallah kita akan hantar ke lokasi tuan puan. Alright. Okay prof. Selain itu, topik yang dibincangkan dalam buku ini merangkumi beberapa aspek teori dan praktikal hmm. untuk penghasilan sesuatu produk. Jadi ianya termasuk instrumen analisis, teknik generatif, hmm. uh, aspek perniagaan yang perlu dilihat, uh, takkan main design je ke bro. Ah yeah. uh, betul, -betul <coughs> mesti ada pelbagai aspek yang perlu dilihat. Uh, strategi inovasi, reka bentuk organisasi, penyelidikan dan juga kesedaran harta intelek. Topik yang paling hmm. saya rasa in trend lah sekarang kan. Hmm. Okey, uh, untuk itu topik-topik yang dibincangkan dalam buku ini, apakah signifikannya, prof? untuk uh, kepada semua kita punya uh, pembaca. Okey, uh, buku ni saya boleh saya katakan uh, adalah buku umum yeah? Dan saya masukkan juga elemen ilmiah supaya ianya boleh menjadi rujukan uh, uh, apa ni untuk semua golongan masyarakat ya. Yeah? Termasuk pelajar ya. Yeah? Uh, dan juga a uh, novice designer atau pereka bentuk yang baru bekerja dan juga boleh jadikan bahan, bahan rujukan lah bagi pelajar pelajar-pelajar uh, uh, apa ni sarjana muda, sarjana dan PhD nak. Lah. Sebab dalam buku ni saya lampirkan juga beberapa informasi ilmiah dari segi teori dan praktis eh dan praktis praktikal eh. Dan saya kemukakan kemukakan juga beberapa contoh uh, model dan juga framework eh uh, berdasarkan pada contoh-contoh daripada bahan literature lah yang, dan yang mana saya dapat bahan ni adalah daripada sumber yang mempunyai sitasi uh, yang tinggi lah dan ianya bolehlah dijadikan sebagai panduan dalam dalam pemilihan apa ni uh, proses reka bentuk eh yang mana kita tahu uh, pereka bentuk ni bila dia nak mereka bentuk dia ada kena memikirkan tentang strategi eh dia pelbagai strategi. Peribentuk ni dia tak sama. Semua orang adalah adalah dia individu, dia very individual. eh. Dan a uh, ini mungkin sebab kejadian Tuhan kan. Ah uh, manusia ni ada yang menggunakan otak kanan sebagai cara pemikiran dan otak kiri sebagai cara pemikiran. Yang mana kita tahu otak kanan ni dia lebih pada uh, bidang seni kan eh? dan otak kiri ni lebih pada bidang sains eh. So, bila kita nak mereka bentuk, kita kena adapt, menggunakan lah, eh, uh, dia panggil analytical punya approach dan intuitive punya approach. Eh. Dan uh, bila kita cakap tentang mereka bentuk ni, designers dia ataupun uh, pereka cipta ataupun pereka bentuk, mereka kena uh, tahu bagaimana uh, cara sediak ada yang mana kalau secara berstruktur mereka bentuk boleh ber, mereka bentuk melalui penyelesaian masalah ya, ataupun problem solving. Uh, selain daripada itu, uh, cara berfikir secara normatif. Normatif ni secara lazim. Ya. Bila lazimnya kalau kita nak reka bentuk uh, kereta eh, ya, contohnya yang, yang selamat biasanya secara lazimnya untuk buat kereta tu selamat reka bentuk mestilah mempunyai bumper yang besar kan itu kita panggil normatif ada juga cara mereka bentuk ni secara struktur dan tidak berstruktur dia panggil uh, sintesis analisis ya eh, yang mana ianya melibatkan kajian uh, kena explore dan akhirnya kita akan discover something yang boleh menjadi uh, apa ni menjadi produk eh hasilan produk ada juga mereka bentuk boleh berdasarkan kepada reflektif maknanya tindak balas pada reka bentuk sedia ada. Contohnya dalam bidang otomotif eh, selalunya industri dia akan reflect rekabentuk uh, reka bentuk yang sebelum ini ke dalam reka bentuk yang baru. Dan satu lagi strategi dia panggil rekabentuk uh, reka bentuk yang tidak berstruktur adalah hermeneutics. Eh. Hermeneutics ni adalah reka bentuk berdasarkan kepada intuisi, dreams, emotion, belief, experiences. ya. Eh, yang mana benda ni banyak dilakukan oleh pelajar-pelajar art lah, art, art and design lah in particular. Cuma dia di peringkat universiti biasanya kita akan memberi pendedahan ke semua yang saya sebut tadi lah. Secara berstruktur dan tidak berstruktur. Tidak berstruktur ni dia boleh timbul sendiri eh. Dan uh, kebiasaannya pesyarah akan beri penumpuan kepada pendekatan sintesis analisis lah ha. sebab itu yang paling common yang boleh uh, di apa eh. boleh kita monitor secara berstruktur eh. Okey uh, itu tentang uh, apa ni uh, a yang nak saya highlight lah eh berkenaan dengan methods pula kita boleh tengok banyak methods yang available eh, berdasarkan pada persona berdasarkan kepada a uh, benchmarking eh dan dari segi uh, design understanding of design process kita tengok ada banyak existing uh, model atau framework yang mana ada kalau kita tengok di Jerman dia ada pal and bite model dia ada VDI models dan dia ada kalau di France ada CK teori eh ya. kalau pal and bite models ataupun VDI model dia lebih tumpu pada proses uh, contoh dia panggil uh, clarification of Task and then conceptual development embodiment design and detail design itu dia punya processes kalau macam model Uri and Utinger dia lebih pada planning and then uh, conceptual development sistem uh, system level design, uh, detail design, testing and refinement, production ramp up. Dan bagi model CK teori ni daripada knowledge and dia panggil kognitif eh, Dua-dua tu dia ambil kira dalam pasal produk. Sebab ada produk yang dihasilkan uh, tidak berstruktur. Dia lebih pada ability dalam kognitif eh. And then knowledge ni dia lebih pada secara berstruktur, secara akademik lah. Benda tu sebenarnya boleh disusun atur dalam dalam uh, apa ni pembelajaran, pengajian dan pembelajaran. Okay. Agak uh, panjang, agak <laughs> panjang. Okay, uh, alright, okay untuk para viewers kita yang mungkin baru join kita pagi ini ya, Prof. Yep. Uh, okay, kita bersama dengan uh, penulis buku kepada panduan asas pemikiran reka bentuk produk, uh, Profesor Dr Syaribain. Okay, Prof. Tadi Prof. Dah terangkan kandungan buku ini uh, mungkin uh, ianya sesuai kepada hmm. semua uh, Mungkin pencipta, para hmm. para uh, pencipta reka bentuk, reka pencipta bentuk. produk, hmm. okey dan juga kepada para pelajar kita, hmm. uh, warga universiti termasuk uh, para pelajar yang akan mendaftar hmm. uh, semester baru ini, mungkin menjadikan buku ini sebagai salah satu rujukan uh, utama terutama kepada reka bentuk produk. Okey, Prof, uh, bagaimana? Selain daripada kandungan buku ini, Prof menulis berdasarkan pengalaman Berdasarkan uh, pengalaman dan juga latar belakang uh, Prof Bagaimana trend reka bentuk produk khususnya di UITM Adakah memenuhi kriteria pasaran terkini Okay, uh, saya tengok trend di UITM ini pelbagai lah eh. Cuma kita, saya dapati di UITM ada beberapa unit ataupun Entiti kecemerlangan eh, yang menumpukan kepada kajian reka bentuk eh. Sebab bila kita sebut tentang kajian reka bentuk ni, dia uh, mengikut kes dan dia juga merikut, merikut, uh, mengikut tahap kerumitan eh, ataupun level of complexity lah dalam sesuatu rekaan. Dan uh, biasanya kebanyakan entiti kecemerlangan ataupun mereka bentuk ataupun mereka cipta di UITM ni, dia akan mereka bentuk berdasarkan kepada kesediaan teknologi lah dia panggil technological readiness level bila sebab bila kita tengok dari segi TRL level ni dia ada sampai 9 eh satu sehingga tiga ni dia masih lagi premature ataupun conceptual development eh kalau empat, lima, enam ni dia dah peringkat pertengahan lah dan biasanya kalau industri dia akan lebih tengok penghasilan produk tu bila ianya mencapai TRL 789 lah dan kalau kita tengok di UITM dia ada lah, dia mengikut, mengikut kes ada yang in trend, ada yang tidak kan, dia bergantung kepada individu inisiatif yang yang UITM buat melalui KIK tu, itu salah satu cara ya, untuk apa meningkatkan inovasi di peringkat UITM dan juga pertandingan IIDX ya, yang mana kalau kita uh, notice ataupun kita tahu, kita maklum IIDX ni merupakan platform untuk uh, pertandingan reka cipta dipanggil invention innovation and design kan itu di peringkat UiTM sebenarnya reka bentuk ni kita boleh masuk bertanding sehingga ke peringkat national dan peringkat antarabangsa peringkat national kita ada expo macam MTE, ITEX, BIO Malaysia, pencipta kan itu antara platform yang ada kalau luar negeri kita ada dipanggil British Invention Show di London aina di Nuremberg di Germany kan Uh, safe di Korea dan impact di Pittsburgh di United States maknanya bila kita buat satu reka bentuk produk ni dia boleh pergi jauh eh dan dianya boleh didaftar di bawah pendaftaran harta intelek sebab tu saya tekankan in harta intelek sebab produk bila kita hasilkan dia sama ada boleh dipatenkan ataupun kita daftar under utility innovation ataupun kita panggil copyright industrial design, registration, trademark, geographical indicators ataupun IC layout design. Maknanya ada banyak kategori lah. Semua tu kategori yang terdapat di MIPO lah. Maknanya kita boleh lindungi harta uh, apa ni, reka kita di bawah perlindungan harta intelek lah di peringkat apa ni uh, di, yang yang mana protection by law lah dia panggil ya, undang-undang. Okay. Alright, okay. Terima uh, kasih Prof. Okay, tadi Prof ada bercakap berkenaan dengan KIK, okay, hmm. uh, berkenaan dengan IDEX, pencipta hmm. dan hmm. sebagainya. Itu hmm. adalah di peringkat uh, universiti hmm. ataupun peringkat nasional. Hmm. Okay, uh, bagaimana sepanjang pengalaman Prof lah? Hmm. Bagaimana dengan pelajar UITM sendiri? Adakah mereka sampai ke tahap tu ataupun macam mana Prof? Lagi-lagi sekarang pandemik macam ni kan? Hmm. Macam mana tu? Saya, saya lihat pelajar terutamanya pelajar dalam bidang reka bentuk lah ataupun design eh. art and design ataupun bidang seni bina kejuruteraan ya eh, yang menghasilkan menghasilkan produk eh memang mereka agak kreatif eh dan ke, bila kita tengok kebanyakan pereka bentuk ataupun pereka cipta ni yang undergraduate ataupun pelajar-pelajar universiti ni dia lebih kreatif faham? dari segi penghasilan produk sebab dia tak terikat dari segi ilmu-ilmu yang sedia ada lah eh bila kita kalau kita tengok expert eh expert level dia jarang hendak mereka bentukkan eh. sebab dia dah terikat dengan constraint itu tak boleh ini tak boleh lah lah design dia terikat dia tak apa tak terlalu menonjol tapi on decision making dia boleh decide yang novice ataupun student ni yang mana yang potensi yang boleh diketengahkan ha, itu yang saya nampak Uh, dan uh, bila kita cerita tentang uh, reka bentuk uh, apa ni uh, di pengkat uh, UITM saya dapati ramai pelajar-pelajar yang yang berupaya lah mereka bentuk berdasarkan kepada kes eh, dan kerumitan. Cuma mungkin pendedahan uh, perlu diberi dan in insentif lah eh, perlu diberi pada pelajar untuk masuk bertanding di pengkat nasional sebab ialah bila kita nak masuk pertandingan tu dia ada yuran eh? yang perlu bayar dan kebanyakan pelajar yang kreatif ni dia habis di kelas saja kan, patutnya boleh diketengahkan dalam bidang reka bentuk dan biasanya HEP lah perlu main apa ni membantulah ya, eh? membantu ataupun unit endowment ni eh? yang mempunyai bantu apa ni, peruntukan kewangan untuk support aktiviti inovasi ni invention, innovation and design ni eh? di peringkat national dan peringkat antarabangsa saya, saya, dapati memang pelajar, pelajar kita setara je dengan pelajar luar negara kan sebab mm -hmm. saya pun visiting professor di Warsaw University of Life Sciences saya mengajar design thinking dan industrial design dan bila saya lihat designer daripada negara Poland ni dia mereka bentuk produk kualitinya sama macam pelajar Malaysia eh. cuma dia terpengaruh di, di negara Poland mungkin dia terpengaruh daripada uh, teknologi ataupun Uh, negara influ, apa ni daripada negara mereka lah uh, dan saya tengok di Malaysia pelajar kita pun agak kreatif boleh ke tengah eh. cuma perlu Ditunjukkan lagi lah eh. digalakkan hmm. oleh pesarah dan juga universiti okay. okay. Alright. Okey, uh, tadi prof ada bercakap mengenai pengaruh. Hmm. Uh, bagaimana dengan pengaruh hmm. kalau untuk lokal universities ni kan penciptaan hmm. dia bagaimana prof? Kalau luar negara tu pengaruh dia mungkin daripada di, uh, Prof hmm. cakap teknologi hmm. luar negara. Hmm. Bagaimana pengaruh untuk yang dalam negara ni prof? Dia okay. banyak aspek apa yang mereka akan ya uh, terpengaruh kan? Okey. Uh, biasanya di universiti uh, termasuklah di Malaysia atau luar negara Uh, pelajar di, di apa ni, uh, salah satu output yang kita expectation lah daripada pesyarah, kita nak mereka bentuk ni, student ni mereka bentuk produk yang universal, yang bersifat sejagat lah eh, uh -huh. supaya dia boleh pergi jauh eh. Uh, dan juga kalau di Malaysia ni kita selalu terapkan elemen Malaysiana lah, dia panggil elemen-elemen Malaysia eh, yang mana mengikut kajian saya selama ini ya eh, di UITM tak ada lagi satu uh, apa ni dia panggil model yang kita boleh generalize lah dari segi metodologi yang sesuai bagi reka bentuk yang bersifat uh, kenegaraan lah ya uh, contoh apa ni yang yang bila penduduk ni adalah mati racial ya mm -hmm. kita tengok di US ya US dia mati racial country tak ada satu produk yang represent uh, nation US punya apa ni bangsa tetapi kita dapat tengok produk tu terhasil dari segi Teknologi kan, dia panggil streamline design kan So karakteristik uh, streamline design daripada teknologi tu menjadi Identiti produk US uh, Kalau di Singapore dia lebih pada universal design kan Maknanya reka bentuk tu bersifat universal sahaja Tidak beridentitikan tempatan Cuma di Malaysia ni kalau Malaysia dapat wujudkan uh, Multi-racial punya identity ya, seperti yang yang mana kita boleh tengok lah, eh uh, kalau di Jepun dia ada berdasarkan pada apa bentuk samurai ke eh. itu single nationality eh kalau di India dia ada karakteristik apa ni uh, Indian punya Moorish design kalau di China dia ada certain quality eh. kalau di Scandinavia macam Norway Sweden dia akan guna Viking ship as an influence dalam kebentuk. kalau Malaysia pelajar dapat me mereka bentuk identiti uh, berdasarkan pada Malaysia uh, Malaysian product yang bersifat Malaysia mungkin menjadi satu yang interesting lah ya dari segi business viable uh -huh. ya yeah? dan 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 ia je boleh menjadi semua pendapatan sebenarnya ya? pada selain pelajar mungkin UiTM pun boleh boleh mendapat apa ni uh, pulangan dari segi return of investment ya eh, ROI So saya nampak begitulah. Itu yang saya nampak pelajar banyak explore Malaysia punya identiti ya? Dan bagi saya, ia agak subjektif lah eh. Uh -huh. uh, yang saya puji mereka berani explore eh dan berani menerima kritikan lah sebab Yelah bila seseorang masih hasil karya kebentuk ni memang ramai orang suka kritik kan. Betul. Uh, kan. So saya rasa design tu dia akan mature dari masa ke semasa berdasarkan pada kritikan lah dan akhir sekali design tu Biasanya boleh menjadi sampai tahap premium lah eh. Okey. Okay, Prof, terima kasih atas komen tersebut. Okey, untuk para viewers kita yang baru join mungkin boleh tinggalkan komen atau soalan yang ingin ditanya kepada panel pakar kita pagi ini. Okey bersama dengan Profesor Dr Syariman a Zana Abidin, penulis buku kepada panduan asas pemikiran reka bentuk produk. Okay, Prof. Tadi kita dah bercakap sedikit berkenaan dengan buku ini, Pengalaman Prof. Hmm. Okey, soalan seterusnya, Prof. Hmm. Pandangan Prof, jenama yang mempunyai nilai reka bentuk produk yang memberi impak kepada masyarakat. Kita pergi dulu kepada Malaysia hmm. dan seterusnya kita akan pergi kepada luar negara. Jenama-jenama hmm. yang sepanjang pengalaman Prof, kan? Okay. Apakah jenama yang memberi impak kepada masyarakat? Silakan, Prof. Okay, seterusnya. Uh... Uh, berdasarkan kepada pemerhatian lah ya di Malaysia ni uh, belum ada lagi jenama yang kuat me, apa ni yang menunjukkan identiti satu produk tu ya tetapi ianya dalam proses uh, sebab negara kita negara apa ni merdeka baru mencapai kemerdekaan dan mas, uh, dan kita dapati banyak uh, apa ni pengkaji ataupun pereka bentuk ni mengkaji bagaimana untuk develop identiti tapi kalau kita tengok negara Scandinavia seperti apa ni di Sweden ada IKEA kan IKEA sana dia panggil IKEA. IKEA dia dah merek, dah ada identiti dan dia boleh menjadi sebagai satu dia panggil branding ataupun image kepada suatu identiti produk lah eh. Uh, kalau di apa ni uh, di Scandinavia di Scandinavia dia ada juga Volvo yang menjadi identiti kereta eh. Di Jerman ada Mercedes, ada BMW uh, dan di apa, kalau di contoh France ada Citroen, eh. Citroen uh, Peugeot. Eh. Uh, di, di Korea pun saya dapati uh, Hyundai pun dia dah telah cuba develop identity. Bagi saya, identity penting kajian berterusan perlu dilakukan dan cuma uh, bila kita nak create identity, create identity Malaysia ni, kita kena kena buat banyak eksperimen kan kena explore mungkin dari segi teknikalnya kita kaji balik uh, apa yang dokumen-dokumen yang ada dalam perlembagaan kan artikel 153 ataupun kita tengok dari segi perjanjian rate commission dan juga kontrak sosial kan boleh tak kita justify kenapa produk yang dihasilkan beridentiti uh, apa ni uh, contoh Melayu ataupun uh, Malay eh, as a, in, as a uh, kita panggil indigenous people dan mereka bentuk represent Malaysia. Sebab saya tengok baru ni di Olympic pun kita tengok uh, per, apa, penggayaan mengguna identiti Melayu tu nampak agak diterima masyarakat. Eh. Cuma mungkin isu mereka bentuk tu bagi saya mereka bentuk yang mereka bentuk tu bagus dia berani explore dan kritikan tu biasa. Dan bagi saya kritikan tu membina konstruktif dan mungkin dari masa ke semasa design tu akan mature dan akan improve lah. Yeah. Uh -huh. Dan mungkin boleh menjadi satu bentuk beridentiti kat Malaysia lah. Yeah. Okey. Okey, Prof. Terima kasih untuk komen tersebut. Tadi Prof telah menjawab uh, bagaimana jenama yang mempunyai nilai reka bentuk produk yang memberi impak kepada masyarakat. Hmm. Okey, kita kembali kepada buku ini, bicara buku kita. Hmm. Okey, Prof. Penggunaan bahasa dan jalan cerita yang mudah difahami adalah faktor utama hmm. untuk penghasilan sesebuah karya. Hmm. Okey, apakah kriteria lain yang ingin prof sampaikan kepada pembaca yang membaca karya ini prof? Silakan. Okey, uh, di antara benda yang lain saya saya uh, memilih bahan rujukan berdasar kepada nilai sitasi yang lah. Contohnya uh, kita tahu terdapat banyak model ataupun framework yang terdapat dalam existing literature kan hmm. ataupun bahan perpustaka kau ini dan kita, saya akan berdasarkan kepada sumber rujukan yang tinggi lah dan di situ saya jadikan sebagai contoh eh, dalam apa ni dalam penghasilan buku ni. Uh, itu yang pertama lah. Yang kedua saya ada beberapa contoh penghasilan reka bentuk oleh uh, pereka bentuk. Tempatan lah bila pereka bentuk tu dia nak menghasilkan produk dia boleh tengok contoh. Contoh hmm. kalau penyelesaian masalah, aa, macam mana caranya. Cara, kalau strategi normatif, macam mana caranya Sintesis analisis, bagaimana caranya, Reflektif, bagaimana caranya dan juga hermeneutik. So benda tu, contoh tu saya dah sertakan sekali lah dalam buku ni untuk tunjukkan pelajar. Alright okay. Okay terima kasih Prof. Uh, untuk makluman para viewers uh, juga buku ini diterbitkan pada tahun 2020 baru lagi Prof. Hmm, baru okay ini. bagaimana penerimaan setakat ni? Okey uh, dari segi penerimaan uh, saya dapati uh, selain daripada menjadi bahan uh, teks buku teks dia bagi subjek design thinking yang saya ajar di UiTM ni kan uh, terdapat beberapa universiti lain juga yang berminatlah untuk membeli eh uh, antaranya daripada UPSI daripada UPM daripada USM uh, daripada apa ni uh, antara politeknik uh, Johor eh uh, Ibrahim Sultan apa ni Ibrahim Sultan. So selain daripada tu ada juga uh, perpustakaan sekolah-sekolah yang request eh. Uh, so saya dapati memang ada ada apa ni uh, pelanggan yang khusus lah, eh. Pelanggan umum pula saya dapati bila saya uh, uh, apa ni uh, wawarkan di Facebook kan. Ada je tempahan yang saya terima kan. Dan biasanya saya akan cuba cuba dapatkanlah di penerbit UITM dan saya postlah pada hmm. yang nak membeli. Okay. Setakat ni alhamdulillahlah dari segi penerimaan sebab mungkin pelajar boleh kaitkan dengan pembelajaran reka cipta di sekolah hmm. kan. Dan uh, di peringkat universiti pula uh, ada bidang-bidang tentu yang mengajar uh, reka bentuk, apa ni reka cipta dan reka bentuk dan juga boleh menjadikan sebagai bahan rujukan juga. Alright, okay Prof. So buku Prof ini merangkumi pelbagai level of education, level hmm. of background boleh diaplikasikan oleh semua pihak yang terutama sebelum mereka bentuk sebuah produk. Okay Prof, uh, berapa lama penghasilan buku ini Prof? Sekejap masa pandemik ni ke macam mana Prof? Okay, saya menghasilkan buku ini dia, dia makan masa hampir setahun lah juga. Hmm. Sebab kita biasanya bila kita reka bentuk ni kita, kita nak uh, apa ni menulis kita kena ada dia punya kerangka kan. Uh -huh. So kerangka ni kita, saya kena formulasi, ber, ber, saya memformulasi kerangka ni berdasarkan kepada keperluan apa yang perlu ada dalam dalam uh, apa ni subjek pemikiran reka bentuk ni lah ataupun design thinking ni. Uh, yang tu saya kena apa ni susun ya. Uh, secara teori dan dan praktis eh, supaya ianya boleh jadi sebagai panduan lah ya. Eh. Alright, okay Prof. Okay, uh, okay, untuk maklumat para viewers kita juga, uh, buku ini boleh didapati daripada penerbit UITM Press kita okay, melalui uh, Shopee dan juga website resmi mereka dan saya difahamkan terdapat uh, diskaun hari ini Okey yeah. jadi uh, para viewers kita yang berminat uh, untuk mendapatkan buku ini boleh mendapatkan di aplikasi Shopee 10% diskaun untuk today. Okey braf. Yeah. Okey yeah. kita akan ke iklan sebentar uh, promosi perkhidmatan perpustakaan. Silakan. Okey, sebentar tadi adalah iklan uh, perkhidmatan promosi uh, perpustakaan. Tuan Abdul Razak, okey, boleh uh, warga universiti boleh layari library.uitm.edu.my untuk semua uh, perkhidmatan, per perkhidmatan digital library kita. Okey, Prof. Uh, soalan seterusnya hmm. okay, Boleh kita teruskan Prof? Silakan Prof mempunyai Channel lain ke untuk menulis Sebab biasanya kalau uh, yang menulis Buku hmm. ni biasanya lah ada hmm. Mempunyai channel lain mungkin blog Ataupun medium sosial yang lain Okay uh, saya ada Ada kadang-kadang Saya tulis di blog saya lah uh, Tajuk dia apa ni blog Saya namanya Man Design kan mm -hmm. Itu masa zaman Uh, apa ni diploma dulu uh, kita orang memang ada nama-nama dia panggil nama nama khas eh so, uh, di, di blog tu saya ada tulis sedikitlah tentang apa ni pendapat kan eh? tertarik ke bentuk selain daripada tu uh, di blog uh, saya ada juga kadang-kadang men menulis di Facebook kan eh? dan ada juga saya upload webinar yang saya buat bersama dengan beberapa uh, specialist ataupun subject matter expert dalam bidang design thinking ni Uh, uh, dan ada juga yang selain daripada itu saya ada juga menulis ya selain daripada buku saya menulis kertas kerja sama ada dalam jen, bentuk jurnal ataupun persidangan ya ataupun proceeding ya. Uh, yang mana bagi saya itu cara paling cepatlah untuk kita terbitkan penerbitan ya uh -huh. dan uh, selalunya saya akan pastikanlah yang penerbitan tu dia berindexlah uh -huh. seperti web of science ataupun dia panggil scopus ataupun era ataupun my site ya. yang mana bila mereka, apa ni kata kerja tu berindex ya. dan biasanya dia akan dirujuk lah dari segi hasil apa ni kualiti sebab uh, general uh, berindex atau uh, prosedur yang berindex biasanya dia akan ada expert review lah dia panggil uh -huh. scientific review pun kan so setiap uh, Statement yang dibuat biasanya akan ada expert yang validate lah mm -hmm. Validate segi uh, dia panggil logik uh, uh, Measurable dan acceptance lah, tiga elemen tu lah yang Yang uh, menjadikan se sebuah uh, Apa ni manuscript dalam bentuk general atau proceeding ni dia ada merit Ataupun kekuatan lah eh, untuk dijadikan mm -hmm. sebuah rujukan Itu antara avenue lah, ataupun platform yang saya terbitkan. lah Okey masuk prof uh, penerbitan penerbitan ilmiah yang berimpak, berimpak. Uh, betul okey hmm. yang uh, menjadi rujukan jadi yang rasmi hmm. ataupun yang menjadi rujukan uh, yang uh, validate hmm. untuk sesebuah uh, artikel yeah. okey prof uh, seterusnya perancangan prof selepas ni mungkin ada karya lain yang dalam proses penghasilan atau memang dah ada karya lain prof selain pada buku ini Ha, saya, ha, sekarang ni saya dalam proses penghasilan satu buku uh, berkaitan dengan pemikiran tidak berstruktur kan uh -huh. ataupun dia panggil timbul sendiri lah yang mana uh, informasi ni uh, saya nampak penting lah untuk kita uh, apa ni ceritakan lah eh. kalau pemikiran secara berstruktur seperti penyelesaian masalah normatif, sintesis, analisis, reflektif ni biasa kita boleh dapatlah dalam apa ni literature kan. Tapi pemikiran design thinking yang unstructured approach ni saya dapati memang kuranglah penulisan dia. Dan biasanya dia berkaitan dengan emosi, intuitif, kan, elemen intuitif kan, elemen-elemen yang apa dipanggil panggil berdasarkan uh, uh, benda yang tidak dia timbul sendirilah lah eh. ya yang tidak dirancang kan eh. benda ni kalau ada satu buku yang boleh menceritakan tentang uh, dalam konteks reka bentuk yang tidak dirancang ni macam uh, mungkin dia menarik uh, perhatian pembaca lah untuk mengetahui eh. saya itu itu perancangan saya lah di masa untuk uh, buku seterusnya sebelum ni saya ada pernah tulis dengan, dengan beberapa penerbit lain kan seperti hmm. dengan, dengan Dewan Bahasa kan dengan masa saya buat PhD di Norway pun thesis saya diterbitkan oleh uh, universiti di Norway kan so dia ada jualan di ada uh, di, uh, di peringkat negara Scandinavia kan dan hmm. juga di Malaysia dan ni peringkat UiTM saya cuba pelbagai avenue kan untuk kepelbagaian ilmu lah hmm. Alright, right okey prof kita kembali kepada topik reka bentuk kita okey pandangan prof hmm. berkenaan dengan branding viral yang hmm. mudah viral sekarang ni hmm. perbezaan dengan reka bentuk proses reka bentuk yang sebelum ni hmm. okey dengan zaman yang mudah viral sekarang ni okey hmm. kalau kita lihat sekarang banyak produk okey yang boleh uh, yang mudah sangat okey melalui media sosial hmm. okey mungkin semalam uh, baru in, Hari ni dah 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 famous dah prof. Mm. Okey siapa yang tak kenal tu dia tak di media sosial. Mm. Okey. Alright, uh, branding viral yang lebih cepat instant reputation. Mm. Re reputation it could be good or bad. Mm. Okey. Alright, uh, bagaimana dengan kritikan dan kecaman? Uh, kecaman kan sekarang mm. mudah kecam okey. Mm. <laughs> uh, dengan branding branding viral ni berbanding dengan proses reka bentuk yang biasanya mengambil masa yang lama. Yep. Okey, tapi yang sekarang kalau viral ni cepat sangat Prof. Mm. Macam apa pandangan prof? Ya, reka bentuk biasanya dia dia boleh jadi user centric ataupun teknologi ke punya centric lah kan. Dan biasanya reka bentuk quick win ni dia panggil ni yang cepat menang ni, dia cepat apa ni? Dia menjadi salah satu cara untuk apa, tujuan perniagaan sebenarnya kan. Sebab uh, biasanya dalam reka bentuk siapa yang keluar dulu dia akan monopoli lah dalam penghasilan suatu produk kan. Dan saya nampak ianya menjadi trend lah. Sebab reka bentuk ni dia tak semestinya berdasarkan pada proses yang panjang. Dia kalau ada setengah reka bentuk dia boleh berdasarkan pada proses yang pendek ya, eh, yang mana dia ada pre and post eh ha, Dia dia punya proses yang pendek ya. Eh. Dan uh, dan reka bentuk selain agak subjektif lah. Sebab tu dalam perasaan reka bentuk produk ni uh, biasanya reka bentuk ni dia akan ada satu analisa dari segi benchmarking kan. Eh dan ada certain uh, metric analysis lah untuk nak kaji uh, dari segi apa ni kopi ke boleh pasaran satu produk lah eh. Uh, dan seperti yang Puan Siti Sawah cakap lah memang sekarang ni yang produk yang hangat cepat ni dia quick win design kan dan biasanya dia tak sustain lama eh, sebab dia dia penetrate untuk satu pasaran ni je dan dalam industri dia ada yang uh, kebanyakan industri dia lebih panjang dari segi penghasilan produk sebab dia ni mempunyai kajian yang mendalam kan? dan lifespan dia selalunya lebih lama tau. sebab tu uh, industri ataupun individu dalam penghasilan produk ni dia bergantung pada tujuan salah satu produk tu dihasilkan lah eh? dan dia selalunya ada, ada sebab lah kenapa dan kebanyakan sebabnya berdasarkan profit lah keuntungan cepat mm. eh. Okay, uh, lebih cepat uh, produk tersebut viral, hmm. okay, bergantung kepada situasi kan Prof. Kadang yeah. mungkin sekejap je, hmm. dia tengah in tu kan, okay. Hmm. Uh, biasanya saya pun terpengaruh benda-benda hmm. macam ni, okay. Hmm. Mudah terpengaruh, uh, lepas tu biasanya uh, produk-produk uh, viral macam ni, biasanya dia uh, sekejap sahaja hmm. uh, dan kalau lambat tu macam kadang, dia berlalu begitu sahaja dan biasanya yeah. dimonopoli oleh uh, golongan muda mm. okey mereka lebih mudah explore mm. dan juga berani yeah. dalam uh, menceburi produk-produk uh, viral macam ni okey yeah. termasuk juga makanan mm. uh, pakaian okey yeah. sekejap je okey uh, dan kadang kalau dilihat kepada media sosial uh, mm. banyak sebenarnya dekat contoh aplikasi lain pun mm. okey uh, seorang saja yang post mm. mungkin kecup saja. Ah, ah betul dia dah akan viral lah. Okey mudah mm. viral. Alright uh, berbanding dengan proses reka bentuk yang asal okey mm. yang mengambil masa mungkin mungkin mengambil masa uh, research penyelidikan mm. yang lebih lama untuk menentukan kualiti sesuatu yeah. produk tersebut. Mm -hmm. Okey prof. Mm. Alright okey uh, jika para viewers kita ada soalan mungkin boleh uh, di ruangan mm. komen nanti saya akan bacakan untuk panel kita jawab. Mm. Alright okey prof. ah uh, Soalan lain. Kita akan okay. bergerak kepada soalan lain ya Prof. Hmm. Um, selain daripada uh, rujukan-rujukan ilmiah hmm. untuk menghasilkan sesebuah karya uh, Adakah Prof uh, ada merujuk kepada bahan bacaan lain atau Prof ada author kegemaran, penulis kegemaran Prof? Okay, um... Biasanya kalau untuk desain ni uh, Dia memang, saya memang ada beberapa nama lah yang saya akan rujuk eh dalam uh, apa ni reka bentuk eh. Uh, proses proses ataupun model reka bentuk ni kalau proses uh, reka bentuk selalunya saya akan rujuk proses uh, seperti uri and opinga kan eh? ataupun part and bike itu nama-nama yang kira old master lah dalam bidang processes kan eh. kalau untuk reka bentuk yang mudah eh, simple yang bersifat apa ni cross discipline saya nampak model seperti Hasso Plattner ataupun di dipanggil a uh, di uh, design Stanford di Stanford punya model tu menjadi pilihan lah eh. Uh, so Hasso Plattner ni dia uh, lebih kepada keusahawan lah. Yang mana proses tu hanya lima peringkat je, five stages of process. Yang pertama empathize ya, yeah, ataupun uh, ability to understand the user kan macam mana kita nak faham user yang kedua kita kena kena melalui proses define. Define ni kita kena mengenal pasti uh, what sort of project that we want to design. Yang ketiga kita kena ideate, maknanya kita kena formulasikan idea tu, kita ideate dan kita ideate kita buat prototype, proses seterusnya dan akhir sekali kita akan buat testing. Uh, testing feedback dia panggil kan. Yeah. Uh, prototype and test. Itu yang paling mudah lah dan ianya boleh uh, apa ni sampai tahap veri, verifikasi, validasi produk tu sama ada dia mempunyai merit atau tidak dalam sesuatu penghasilan produk. Eh. So saya memang ada beberapa rujukan lah eh. dan dan itu antaranya dan selain daripada tu saya suka rujuk uh, model yang develop macam PPE framework daripada professor Anderswara ya yeah dan Profesor Andre Lim yang antara, bagi saya expert lah yang develop model-model ni kan sebab kebanyakan researcher ni dia akan buat extended model daripada existing model kan sebab dia try nak create an innovation dalam dalam satu model atau framework tu itu ha, antara nama-nama yang saya boleh sebut lah ya eh? ada lagi sebenarnya hmm. macam Haskell, Desmond ni, eh? itu nama-nama lain lah The depend pada negara. Alright, okay, Prof. Yang saya rujuk, okay. okay uh, kita ada enam topik dalam buku ini. Hmm. Okay, uh, mungkin boleh saya baca sikit. Hmm. lah sikit kan. Kita ada pengenalan mengenai reka bentuk, model pemikiran, proses perkembangan produk, kaedah reka bentuk, strategi dan juga cabaran pada masa hadapan. Okay, hmm. dalam enam topik ni, Prof, hmm. yang mana yang paling dekat dengan prof macam yang paling akan macam influence prof dalam penghasilan buku ini? Okey, yang paling uh, dekat dengan saya adalah strategi itulah Ya. Eh. Strategi secara berstruktur dan tidak berstruktur. Yang mana saya rasa uh, kurang pendahan pada bahan bahan rujukan yang ada ataupun buku-buku yang ada sebelum ni lah eh. kami akan mereka apa ni penulis dia tidak um, beri highlight pada pendekatan secara berstruktur dan tidak berstruktur ni ya. Eh. Itu yang saya cuba highlightkan ya. Lah, eh. Yang mana yang seperti saya sebut tadi lah ada problem solving, normative, synthesis, analysis, reflective and hermeneutic. Saya bagi uh, apa ni uh, dalam bentuk teori dan juga contoh-contoh eh supaya senang difahami oleh pembacalah. Hmm. Okey, Prof, kita ada soalan daripada okay. viewers kita yang akan bacakan ya. Hmm. Okey, soalannya Okay. Pattern adalah hak eksklusif yang diberikan untuk ciptaan hmm. permasalahan. Hmm. Setakat ini adakah produk Malaysia yang menembusi pasaran uh, antarabangsa? Okay. Uh, kalau kita tengok uh, pattern ni salah satu daripada IP lah. Ya, Harta internet. Eh. Dan uh, biasanya dia dalam bentuk reka cipta lah. Ya. Dan kebanyakan mm, pattern uh, yang kita lihat di Malaysia ni dia bersifat apa ni? Dia selalunya protect berdasarkan kepada organisasi ataupun eventer tu sendiri kan uh, buat masa ni uh, saya nampak ada lah percubaan seperti proton kan yang cuba masuk ke pasaran antarabangsa eh Berda, uh, mereka bentuk berdasarkan identiti tempatan ya eh. sehingga mereka telah menghasilkan apa ni DNA proton uh, branding eh. yang yang mana Proton tu dia ada dia punya design queue, design language ya. Eh? Dan ada sequence maps yang orang boleh eh, boleh kena pastilah. Tapi saya nampak benda ni ongoing lah kan. Eh? Bagi saya maturity tu dia bergantung pada masa lah eh. Dan percubaan macam ni saya nampak bagus sebab ianya uh, apa ni me menjana identiti tempatan dan tidak langsung bersaing di peringkat antarabangsa. Uh, so saya apa industri sekarang ada yang cubalah cuba cuba apa ni promote reka bentuk di peringkat antarabangsa eh cuma very limited lah sebab kita boleh ta tahu kan eh, kita boleh rujuk Malaysia Design Council kan mana syarikat yang atau produk yang bersifat apa sejagat eh yang yang laku, yang kira laku di luar negara kan hmm. percubaan ada attempt ada hmm. pattern antara satunya dan ada juga IR kebentuk berdasarkan pada apa ni pendaftaran dia panggil industrial design registration ya eh, dan juga copyright. Okey Prof. Terima kasih untuk uh, jawapan. Harap menjawab kepada hmm. soalan viewers kita. Okey, kita ada lagi satu soalan. Okey daripada Muhammad Nasir Harun okay. adakah UiTM sudah bersedia dan selari dengan revolusi industri 4.0 hmm. yang disarankan dan perlu bersiap sedia kepada perubahan pantas apakah produk niche area UiTM yang boleh dijadikan produk contoh Okey pada pendapat saya UiTM seiringlah dengan kajian apa ni dengan agenda dipanggil global movement kan towards industry 4.0 ni yang mana kalau kita tengok dia dah berlaku di Jerman di Spanyol kan dan mengikut dia panggil technological readiness level lah kalau di belah-belah negara Jerman mungkin TRL mereka dah sampai 6, 7, 8 eh. di Malaysia yang saya notice berdasar pada kajian yang pernah saya buat bersama kumpulan penyelidik making 4.0 uh, projek Erasmus plus bersama UKM, UPM, USM Uh, MTIB dan juga di UPCT Spain, Warsaw, apa ni Wolfs di Poland dan KIT Germany, saya dapati tahap teknologi readiness level Malaysia ni industri agak uh, rendah di tahap 1 2 kan. So uh, di uh, kalau kita tengok industri pun masih lagi dalam proses eh kerajaan pun dah membuat, memberi banyak galakan dan, dan uh, insentif lah, dalam bentuk inovasi innovation economic punya inisiatif kan yang mana saya, saya yakinlah dalam masa 5 tahun ni uh, UiTM dia apa ni UiTM ataupun mereka uh, pereka di Malaysia ni dia akan kejar lah industri 4.0 ni sebab ianya adalah global punya apa ni agenda kan Industri 4.0 ni dia relate dengan cyber system dia panggil cyber system cyber physical system environment kan ya. semuanya guna cyber kan so ada isu dari segi data migration macam mana nak cepatkan proses kan ya. dan juga dari segi kepatasan perhasilan produk lah semuanya di jari je kan so design thinking ni main peranan lah maknanya mereka pemikiran mereka bentuk bermain peranan mempercepatkan proses perhasilan hmm. produk lah saya nak dapat dapat macam tu lah hmm. situasinya alright okay bro uh, kalau mengikut daripada karya prof ni kan hmm. adakah possibility hmm. untuk seseorang pencipta itu dia skip proses proses certain proses hmm. nak okay. cepat kan kadang hmm. Uh, ada ke possibility ada, hmm. ada. proses ni uh, dalam proses reka bentuk dia tak semestinya linear tau hmm. linear ni maknanya dia berterusan lah. dia proses reka bentuk ni dia boleh jadi iteratif iteratif ni dia boleh melompat-lompat ya eh. So pecutan, lompatan tu sebenarnya dia banyak bantu dalam intervention ataupun fasa-fasa tu lah eh dan kebanyakannya uh, apa ni uh, bila iterative berlaku bila selalunya bila dalam organisasi ataupun mereka tu dia ada knowledge lah untuk dia lompat pada proses terus ni dengan cepat eh so itu, itu yang saya dapati lah dia tak semestinya proses panjang, linear dia boleh iterative dia boleh lompat dan patah balik dan lompat balik Uh, itu proses rekmentuk. Dia panggil non-linear proses ataupun iterative. Okey Prof, terima kasih atas penerangan mm. uh, soalan saya tadi. Mm. Okey Prof, uh, moving forward, apakah harapan dan hasrat untuk, uh, Prof sendiri mm. untuk industri penerbitan uh, di kalangan warga Malaysia terutama generasi muda khususnya uh, warga UITM? Silakan Prof. Okey, uh, bagi saya uh, buku ni pentinglah sebagai budaya membaca eh? Dan galakkan untuk apa ni ahli akademik di UiTM pelajar membaca tu rasa perlulah. Eh? Dia tak semestinya dalam bentuk hard copy, dia mungkin jadi dalam bentuk soft copy. Ilmu tu penting ya eh, sebab kalau kita tengok uh, sesebuah negara tu maju uh, biasanya berasal daripada ilmu lah eh. ilmu pengetahuan dan even kalau kita tengok dalam hadis apa ni uh, dia panggil muslim ya uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun pernah bersabda yang uh, apa ni manusia ni akan akan uh, apabila manusia mati tiga benda je yang akan berterusan ya uh, iaitu apa ni doa anak yang soleh ilmu yang berkeka, ilmu dan sedekah jariah kan so ilmu tu salah satu boleh memberi manfaat lah dari segi Uh, apabila kita berada di alam sana lah kan, uh, saya nampak penting? Uh, kenapa uh, apa ni penulis perlu menulis? Salah satunya dia boleh memberi manfaat dari segi apa ni dari segi sudut agama lah kan? Hmm, ilmu tu dia berterusan Okey terima kasih atas komen tersebut. Baiklah sekali lagi promosi untuk uh, warga universiti yang ingin mendapatkan buku ini boleh dapatkan uh, daripada Perpustakaan Tun Abdul Razak melalui Book Delivery Service dan juga dapatkan untuk para viewers kita dapatkan buku panduan asas pemikiran mereka bentuk produk ini di Shopee at UITM, Bookville dengan diskaun 10% sepanjang program ini berlangsung. Alright, okay Prof. Uh, terima kasih. Kita dah satu jam, hampir yeah. satu jam bersiaran. Okay, uh, sedikit promosi uh, akan datang. Sebelum itu kami berharap Prof. Uh, Dr. Syariman dan penerbit UITM akan sentiasa maju dengan penerbitan-penerbitan bahan yang membawa taraf pembudayaan ilmu uh, ke satu tahap yang lebih tinggi di kalangan rakyat Malaysia terutama warga UITM. Baiklah, uh, sedikit promosi akan datang uh, 12 Oktober 2021, hari uh, Selasa depan. Bicara Dekan HEP memacu kecemerlangan berterusan bersama panel uh, Profesor Insinyur Teknologis Dr. Ahmad Asari Sulaiman, Dekan Hal Ehwal Pelajar, Kolej Pengajian Kejuruteraan Uitm dan banyak lagi program-program pembudayaan ilmu yang akan dibawakan oleh Perpustakaan Tun Abdul Razak. Aa, baiklah para viewers boleh aa, mengisi maklumat kehadiran aa, pada hari ini melalui link di ruangan komen dan untuk mendapatkan digital sertifikat. Baiklah. Dengan itu, uh, terima kasih untuk masa satu jam kita bersiaran. Uh, terima kasih Prof. Okay. Uh, dengan itu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaga diri dan stay safe everyone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.